Wilayah Persekutuan Labuan merekodkan skor indeks kebahagiaan MHI tertinggi iaitu 9.29 atau tahap sangat bahagia. Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Mohd Uzeh Mahidin berkata, selain itu, negeri lain yang mencatatkan skor tertinggi ialah Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 7.77 dan Wilayah Persekutuan Putrajaya 7.28. Turut mencatatkan skor tinggi ialah Terengganu 7.20, Kelantan 7.02 dan Perlis 6.96. Ketiga 13 tokoh ini jatuh di bawah ring antara 0.37.23. Negeri yang mempunyai skor yang amat tinggi ya bagi pemulihan masa ini adalah wilayah Persekutuan Labuan. Hampir perfect iaitu sebanyak 9.93. Jadi menarik ya kalau kita lihat kita pergi ke Labuan. Kita tengok dari sini pemulihan masa memang menghantari perfect 10. Beliau berkata dalam sidang media selepas melancarkan laporan MHI. Secara keseluruhannya, beliau menyatakan tinjauan MHI yang dibuat mendapati rakyat Malaysia berada di tahap bahagia atau di paras 6.48.